Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladzina kafaru bi ayati llahi lahum 'adzabun syadid wallahu 'azizun dzuntiqam. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'. La ilaha illa huwal azizul hakim. Surah Al-Imran. Tampak jelas bagi orang-orang yang mendalam ilmunya, yang merenungi kata-kata kitab-kitab yang diturunkan dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu berkaitan dengan terkaitnya penyucian lahir dari segala kekeruhan manusiawi atau dipanggil basyariyah, dan kesamarannya yang menyucikan batin bagi para pemilik tekad yang besar, iaitu dipanggil ulul azm. Daripada segala waham dan khayalan rosak yang menghancurkan perjalanan menuju keesaan zat dan huwiyah, kediaan dia, yang mengalir di semua manifestasi sesuai dengan keberbilangan tajalliyat, mana pendedahan Allah Ta'ala disebabkan oleh sifat-sifat dan nama-nama zatnya. Bahawa tirai, tiral, inzal dan juga irsal. Inzal mana apa? Penurunan wahyu. Irsal mana? Pengutusan para rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Dan wahyu iaitulah bagi para nabi serta segenap, maknanya ilham dan juga mana irhas, yang muncul di hati para waliullah yang ikhlas, tidak lain hanyalah untuk mengingatkan bagaimana meluasnya inbisyad, iaitu bayangan ilahi yang dibentangkan. Inbisyad membentangkan di atas semesta ketiadaan, mana tabiat al-adam, dan bentangkan di atas semesta, iaitu alam semesta ni yang dipunyai ketiadaan pada hakikatnya, iaitu dipanggil sabitat al-adam, yang sabit adam ketiadaan ni, yang berhadapan dengan wujud, iaitu wujudullah Ta'ala. Dan siapa menerima pancaran sinarannya, mana tajalli yang Tuhan bukakan nur ini, yang melimpah seiringan dengan tajalliyat pendedahan keindahan jamaliyah, mana keindahan itu jamal, dan keagungan jalaliyah, jalal dan juga jamal. Itu diketulikan dengan dua sifat yang besar, jalal wal jamal. Dan juga jalalullah, keagungan dia. Jalal kita lihat benda-benda yang keras ke jalan. Apa dia? Bala yang sampai, tsunami sampai, gempa bumi. Itu dia terjalikan jalan dia. Kalau dalam bentuk kelembutan dia, jamal, keindahan, dia beri nikmat, berbagai-bagai kurnia yang kita dapat. Jadi walhasil dan semua keadaan kita jadikan dua perkara.
Jalal wal Jamal, sila pandang. Bagaimana hubungan mana kuat antara bayang-bayangan, dipanggil azlal, dia panggil zil, jamak daripada azlal, jamak daripada zil, iaitu bayangan, kerana adalah cahaya sejati dan semua yang selain dia hanyalah bayangan, ya, semua. Kita semua ni panggil bayangan, membayangi kewujudan Allah Ta'ala. Kudrat kita membayangi kudratillah, iradat kita membayangi iradat, sifat kita membayangi sifat al-sawf ataupun awsaf sifat Allah Ta'ala. Maksud dia pada bayang, apa benda yang dalil, bayang menunjukkan dalil, dia sebagai dalil. Nampak lagi jauh bayang orang tu dalil, nampak bayang dalil menandakan ada Tuhan. Begitu tak nampak jelas, bila dekat waktu buka, nampak. Bila nampak bayang tak nampak lagi, dan pada fokus pada Tuhan dia. Itulah mana bila ditajali betul, habis tenggelam yang lain. Allah. Dan pantulan al-ghaib yang terbatas dengan al-ma'bud, al-mabdu, mabda'ul wahdani. Mabda' tempat permulaan, wahdan maknanya keesaan, maknanya yang esa asal dia. Kerana Allah wala syai'ah ma'ahu, telah ada Allah Ta'ala dan tidak ada satu pun serta dia, tenggelam yang lain. Bila dimandang betul tepat wujudan Allah Ta'ala, tuan rasakan hebat dia, tenggelam yang wujud yang lain. Merupakan apa? Zat al-wihdah az-zatiyah, zat yang tunggal, yang dibangsakan zati, bukan arid. Kita makhluk ni arid ni, yang sama sekali tidak mengandung keberbilangan di dalamnya. Allah Ta'ala tunggal, tidak ada berbilang zat, sifat, af'al ni, melainkan sesuai dengan sifat-sifat dan tajallinya, sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah Ta'ala ketika dia menjelaskan tentang zatnya sendiri, ya Allah, yang terhindar daripada segala bentuk kemajumukan, ya, yang dikatakanlah dia Allah Ta'ala yang Maha Esa. Mana majmuk pada masa tu banyaklah, dia tidak berbilang. Tuhan tu tunggal, qul huwallahu ahad, Allah Ta'ala. Dan dia berfirman mengenai keberbilangan yang menjadi konsekuensi dirinya. Makna setiap hari dia dalam tajalli, huwa bisyan, di dalam urusan dia. Maknanya segala urusan yang Tuhan lakukan terhadap makhluk dan segala ini tadi apa? Itu sebenarnya dia memberikan pentajalian, pembukaan, supaya insan kenal dia dalam semua kelakuan, ya, dalam dibagi dan ditarik, semua dia kenal terang, tidak ada melainkan dia yang tunggal esa. Mana mungkin benda tunggal kita tak nampak, melainkan kita berpaling atau butanya pandangan dalam. Waktu menjadi kewajipan kita membersihkan selaput makhluk aghia dalam kalbi dia, supaya mata hati dia terang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau mata kita ada selaput katarak pun kita dah seksa nak melihat kan. Bila lagi dalam lagi terang, makrifat dengan Tuhan. Kalau selaput rohani ditutup, habis satu penyiksaan besar. Apa dia? Sababun azab wujudul hijab. Dan Allah Ta'ala berfirman tentang hubungan kuat antara bayangan-bayangan dan kembalinya kepada keasaan. Tidak ada suatu binatang melata pun melainkan dialah yang memegang ubun-ubun. Itu semua dalam kekuasaan dia ni. Mana dia tunggal yang mengawal, menjaga. Dan Allah juga berfirman yang menggunakan bahasa bayangan, ya, sesungguhnya kami adalah milik Allah, sesungguhnya kepadanya kami kembali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita milik dia. Sebab kita kena rasa kita dimilik, bukan kita rasa kita memilih, ya.
Kemudian dah akan balik. Tak ada siapa boleh kecuali balik menghadap Allah Ta'ala. Kita pun semua dah dekat tuan-tuan. Mau dah petang lagi. Allah Karim. Dan lagi firman yang maksud ini, kepada kami lah masing-masing golongan itu akan kembali, ya, mencari jalan kembali, bersiap untuk kembali. Itu satu kewajipan besar bagi insan, jangan terleka. Allah. Kemudian masih banyak lagi ayat, ya, banyak lagi ayat-ayat dan khabar lain pada hadis dan sebagainya yang menggambarkan manusia masalah ini, termasuk sekalian banyak penyaksian, dipanggil syuhud, pandangan dalam, dan singkap, apa singkap? Kasyaf, terbuka, kasyaf rohani yang muncul daripada wali yang telah ditunjuki oleh Allah Ta'ala akan tanda-tanda dari tanda masing-masing. Kemudian ketika insan kamil siap menerima manifestasi semua sifat ilahi dan dirinya layak menjadi khalifah dan wakil ilahi di dunia, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala lalu menurunkan dari, ya, hadirat mana hadratnya kepada insan kamil sebuah kitab yang mencakup semua yang sudah ada dan akan ada, ya, baik yang basah maupun yang kering, mencakup setiap detail dengan secara detail, dan hal-hal yang sangat kecil sekalipun, sebagaimana tidak dikatakan dalam firman Allah Ta'ala, maksudnya tidak suatu yang basah atau yang kering, melainkan tertulis dalam kitab yang nyata di Lauh Mahfuz. Itulah rapinya cara Allah SWT dalam mengurus dan mentajalikan kebesarannya. Ya Karim. Kemudian Allah Ta'ala juga menyatakan tentang kitab yang menjelaskan ayat-ayatnya yang tidak datang kepadanya bukan dari kebatilan, baik dari depan maupun dari belakangnya, dan diturunkan Tuhan yang maha bijaksana lagi terpuji. Oleh sebab itu seorang penempah jalan kebenaran, ia harus berusaha, mana semesti berusaha sekuat tenaga, ya. Benda besar tak boleh buat sambil-sambil. Bukan kerja dengan Tuhan, bukan kerja sambilan. Kerja sambilan ni kerja dunia kan. Kerja dunia ni kerja sambilan. Kerja yang sebenar lagi kerja dengan Tuhan. Kita akan balik lagi. Oleh sebab itu seorang penempuh jalan, maknanya mencari jalan kebenaran lurus, berusaha sekuasa tenaganya untuk menggali kedalaman sirnya yang terpendam, ya, itu batin bagi batin hati kita. Dirulung tenaga untuk menggali, curahkan ambil tenaga untuk menggali, ya, dalam sirnya. Dengan apa? Riyadhah, mujahadah dan azkar, zikir yang terpendam di lulung hati, serta menyelam pula ke dalam samudera lautan yang luas, sehingga ia dapat meraih berbagai manfaat mutiara dalam, sehingga mencapai makam, ya, takhallub bi akhlaqillah. At-takhallub atau takhallub berakhlak, bi akhlaqillah, dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala. Mana akhlak yang baik? Sehingga ia pun memiliki sifat yang layak bagi kedudukan sebagai khalifah dan wakil Allah Ta'ala di dunia, yang berhak, ya, atas barakah dia, ya, firman ilahi, atau berkat firman iman kitab Allah Ta'ala. Beliau wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insanul kamil mukammil.
Kemudian demi semua itulah Allah SWT berfirman kepada Rasulnya yang merupakan makhluk manusia yang paling sempurna, ya, salawatullahi alaihi, sebagai barakah darinya dalam ayat yang berikut ini, ya. Ini semua akan ditafsirkan dalam surah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang telah menurunkan Alkitab dan mengutus Rasul sebagai bimbingan bagi semua hamba, sebagai pembimbing. Bimbingan satu masdar, pembimbing pada segala hambanya, menunjuk jalan kembali, ya, dia menunjukkan jalan kembali kepada hadrat Allah Ta'ala. Dia panggil tarik, ya, tarikul ma'ad, jalan kembali. Bismillah, dengan nama Allah Ta'ala. Kemudian Ar-Rahman, yang maha pengasih kepada mereka dengan menurunkan ayat-ayat muhkamat. Ya Allah, yang menyediakan limpahan, mana faid, keyakinan dalam kalbi insan, dan ma'rifah, ya, yang sangat tinggi dengan Allah Ta'ala. Tuhan Ar-Rahman Al-Mun'im bi jala'il ni'am, wal Ar-Rahim bi Al-Mun'im bi daqa'iqiha. Ar-Rahim adalah maha penyayang kepada mereka dengan menurunkan ayat-ayat, iaitu mutasyabihat, yang mengandungi jalan menuju tauhid bagi para ahlul haqiqah wal yakin. Sebab dia tunjuk dua tu, syariat wal hakikat. Kalau ikut Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya. Biar Rahim tu ditunjuk pada mana? Tauhid ahlul haqiqah. Ar-Rahim tadi disyarat kepada apa? Sebab tu diberi. Kalau kata yang tinggi, yang kedua Ar-Rahim tu diberi asan besok. Ar-Rahman dengan mana? Al-Mun'im bi jala'il ni'am, dia beri nikmat yang kasar-kasar. Mana nikmat yang tidak ada nilai tinggi nak bandingkan dengan nikmat akhirat. Ya, kalau Ar-Rahim tu khusus, sebab tu Ar-Rahman nama dia khusus. Tak boleh nama seorang tu Ar-Rahman, dia tak boleh. Dia kena isnad sandar dengan nama hamba Abdul Rahman, mana hamba Tuhan. Ya. Mana makna dia khusus, lapas dia khusus, makna am. Al-Mun'im bi jala'il ni'mat, dia memberikan nikmat yang kasar-kasar, semua habis ambil. Orang Islam dapat, orang kafir dapat, ya, orang beramal salih dapat, orang maksiat pun diberi. Sebab apa? Anna dunya la qimata laha, dunia tidak ada nilai di sisi Allah. Itu mana ni? Kalau Ar-Rahim tak sebaliknya, lapas dia adalah umum, tapi makna dia adalah am, makna dia khas. Lapas dia kena pakai Ar-Rahim saja tu boleh, tak apa isnad Abdul-Rahim tak apa, tapi makna dia khas. Al-Mun'im bi daqa'iqiha, yang memberikan nikmat daqa'iq, yang seni-seni yang tinggi-tinggi, hakikat yang tinggi semua takkan besok akhirat. Itu khas untuk orang beriman saja, ya. Sebab di sini juga disyarat pada syariat wal hakikah, ya, maha pengasih tadi dengan menurunkan ayat muhkamat, maksudnya ayat mutasyabihat. Bila mutasyabihat maknanya apa? Mutasyabihat bukan calang-calang sebagai orang boleh tahu. Kalau ayat muhkamat dia terang. Bila main mutasyabihat dia kena ahli dia. Buat ukulan nas begitu, dia kena adu pendapat. Wa kullun nasin awhamat tashbiha fawid wa lam tanziha. Tiap-tiap nas Quran yang datang tasyabuh. Yadullah fawqa aydihim, tangan Allah, betul ada tangannya gitu. Kena takwil. Salaf dia serah aslam, lebih selamat. Khalaf dia takwil tu a'lam, lebih mengetahui. Ya, itu duduk ulama. Nak ceritakan di sini mana benda yang ada, mana perbahasan ada panjang lebar seni dalam, itu isyarat kepada Ar-Rahim, pada daqa'iq, ya. Alif lam mim, mana 3 huruf muqatta'ah, ini sengaja daripada ijazul Quran, sengaja daripada ijazul Quran, mukjizat Quran. Orang kafir baca ni apa? Alif lam mim dia pening tak tahu kan. Ya. Qaul mutamat serah wa ta'ala. Ya. Mana wahai insan kamil yang tidak ada duanya. Siapa dia? Wa Rasulullah SAW.
yang tampil berdasarkan kesucian Ar-Rahman, yang selalu memperhatikan segala manifestasi sifat dan nama ilahiyah yang darinya muncul segenap manifestasi semesta sehingga semua sifat, dan nama itu mencakup dan meliputi dan ambil masuk semua. Mana Ar-Rahman Ar-Rahim. Kemudian Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Isbat dulu Allahu. Kemudian buat Nabi la ilaha illahu. Setengah tempat tuan gunakan dengan turun Nabi isbat fa'lam annahu la ilaha illallah. Di sini diguna pun dan lafaz Allah. Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum. Allah mana zat tempat bergantung. Allah itu ialah nama bagi zat, ismun, ya, satu nama yang menunjuk pada musamma dia, zat dia. Itulah zat Allah SWT. Tempat apa? Bergantung. As-Samad, setengah makna ketuhanan. Semua benda bergantung, terikat, tak ada satu zarah pun terlepas dari Tuhan. Sila pandang, berterang iman. Kalau tidak, dia gelap. Kita kenakan satu muhasabah dan muraqabah. Ni atas dia musyahadah tu, nampak terang. Yang mana bergantung yang maha mencipta. Dia tempat bergantung As-Samad. Dia pula maha pencipta. Mana ciptaan semua dia punya ni. Walaupun pada zahir nampak macam kita kan, tapi hakikat semua dia yang gerakkan. Sehingga otak kita pun dia yang gerakkan, memikir itu, memikir ini, pada blok je habis. Ya, tidak satu yang boleh, yang maknanya bertindak, gerak dia sebagai, melainkan semua dengan izin dia. Dia yang melakukan pada hakikat. Zat mana tempat bergantung yang maha mencipta dari ketiadaan. Mana pada tak ada tu dia ada kembali. Maha menampakkan, dia terjadikan kebesaran dia. Dan yang maha mengadakan, ya, itulah nikmat kita dapat, nikmatul ijad. La ilaha, tidak ada ilah. Ilah itu mana Tuhan. Maksudnya apa? Tidak ada suatu pun yang menampakkan dan mengadakan. Jadi terjemah itu. Illa huwal haq. Illa, melainkan Allah Ta'ala. Huwal hayyul qayyum. Allah. Melainkan dia yang hidup yang kekal selama-lamanya. Itu hakiki. Bila kita majas ada sandar mati dan sebagainya. Yang tetap sentiasa hidup, tidak pernah terputus kehidupan dan kematian, ya, tidak terbatas waktu dan tidak terbatas tempat. Mana waktu, tempat. Waktu Tuhan jangan tanya bila, jangan tanya di mana. Sebab tempat, masa adalah makhluk yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Dia tidak dikawal oleh masa, tapi dia yang mengawal masa. Kalau dipanjangkan masa, panjang, ya. Di zaman turun Dajjal panjang, hari pertamanya setahun. Tunggu matahari tak naik, tunggu matahari tak terbenam, setahun. Perang. Maka sahabat bertanya, macam mana urusan ibadat yang ada waktu ya Rasulullah SAW? Rasulullah kata, nampak letak dia kira, 24 jam 24 jam sehari, 24 jam sehari, sebulan 2 bulan, sampai bulan Ramadan puasa, ya. Tarawih lepas tu, tarawih mana? Tarawih siang. Dan tak ni waktu bila orang tarawih siang hari, dan waktu Dajjal tu, ya, matahari tegak tu kepala. Masa dia sehari tu macam setahun, hari kedua macam sebulan, hari ketiga macam seminggu, hari keempat tu biasa balik. Dia pun tak lama kan. Dia Dajjal dia cari tempat apa? Bandar-bandar besar je. Banyak orang soleh kadang dia pindah, dia duduk kampung-kampung. Daripada Dajjal datang ke tempat, dia masuk dia round habis tu. Benda dekat benda ni. Kalau ikut 100 tahun, 1 abad kan, jatuh khilafah Islam Utsmaniyah. Sekarang 04 itu genap. Mana kebangkitan Islam nak bangkit lagi. Kok mana dia mula tak tahu, tengok ni. Suasana sekarang macam-macam. Doa je lah, ya.
Dan isyarat Imam Mahdi pun dah banyak turun dan di antaranya apa tu, ya, dia bawa ustaz bendera hitam, ya, dengan ISIS kan, dia keturunan mu'min wa yatrukunal kufar, dia bunuh habis orang Islam, orang kafir tak bunuh, ya, itu di antara. Dan ada, dan bila tiba-tiba dalam hadis Nabi kata biarkan, jangan apa, biar kerja, mana dia akhirnya dia akan bercakara dia sama sendiri dan dipadam. Bila dipadamnya timbul Imam Mahdi tu, maknanya bertanda dia dekat sangat sekarang. Dan kaedah kita pun itulah, kullu atin qalib, tiap benda akan datang makin dekat, makin dekat, makin dekat. Allah. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tidak ada ilah, mana Tuhan yang dimaksudkan ialah tiada satu pun yang menampakkan dan mengadakan, yang menunggal, yang ijad, yang mengeluarkan, izhar, ya, yang menayangkan, mengadakan, melainkan dia. Illa huwal hayy, melainkan dia yang hidup kekal, yang tetap sentiasa, yang hidupnya tidak terbatas waktu dan tidak terbatas tempat. Sebab tu Tuhan ni tidak diikat dengan masa dan tempat, sebab masa dan tempat tu makhluk dia. Ya, dia yang mengikat masa dan tempat, bukan masa tempat tu diikat dengan mengikat dia, tidak. Sebab tu jangan tanya Tuhan di mana dan tangan bila, itu tak boleh. Itu pertanyaan dengan makhluk tak apa. Sebab Tuhan tak serupa dengan makhluk, dia cara dia. Dia tidak, ya, disibukkan oleh apa-apa pun. Allah Ta'ala tidak disibuk dengan apa, bahkan dia yang menyusun segala-galanya. Al-Qayyum makna yang maha mengurus, mendirikan. Qayyum, ya, makna mendirikan pengurusan dia pada makhluk, yang tidak pernah lelah dan tidak pernah dibuat lelah oleh berjalannya, ya, makna waktu dan masa. Kita waktu masa berjalan, kadang-kadang kita apa, dapat tengok keadaan lelah penat bila masa ni, masa tua ni lah. Masa muda segar ni nampak kan, dah tua ni dah muda, ya, maknanya menurun sebelum dia turun ke dalam liang lahat dan ni seringkat ditarik oleh Allah Ta'ala. Allah. Kemudian nazzala alaikal kitaba bil haqq ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.